gambar kecil, tapi bila sampai dia punya gedabak dia tahan lah. Agak-agak kurang warna dulu. So ini color dia. Jeng jeng jeng. Ini dia. So dia ditokat. So dia siap bagi remote. Lampu, dia dah siap seat untuk budak. Break this ini kita buka dulu dia punya. So this is Fiido. Tengok. So dia punya package dah siap dengan bag. Dia ada beg tengah dan juga depan. Dia bagi sedikit rinci Dia aku pun tak dapat buat ni. So kita tengok dulu. Ini dia. Kita bagi control guys. Ada remote. Dua dia bagi kunci spare dia. So korang boleh tengok dia punya throttle, dia punya meter, punya horn. So ini dia punya brake disc siap brake disc depan belakang Kan kaling-kaling. Dia punya absorber. Seat untuk budak memang dah siap standby. Kalau tak nak pakai boleh cabut. Depannya brake disc dengan lampu. Ada lampu Okey, sport rim 5 batang. Okey, dia punya Fiido electric scooter. So ni lah rupa dia. Punya alam.
Okay. Solver set solver ke belakang. Okay geng, hari ni aku nak unboxing lagi satu Fiido. So kita tengok hari ni Fiido warna apa pula kali ni. Hari tu satu dah sampai. So hari ni lagi satu. Ni aku baru pakai pisau baru pisau lipat kad ni. Terbaik. So ini aku beli dekat Shopee. Dengan harga korang boleh cek sendirilah. Jangan lupa harga kan. So macam biasa dia akan bagi dia punya adapter. Oh dia ada adapter dengan dia punya tool. Oh dia punya tool lain sikit daripada itu. Tool dia macam ni. Adapter dia pun lain. So ini ada dua. Ini ada punya converter punya plug. So macam biasa dia bagi dia punya manual. Manual sama. So barang dia. Oh dia ada still bagi ni juga. Sama juga. Dah dapat. Then what is the color? Okay. Macam biasa dia ada bagi dia punya tag bakul depan. Dalam dia memang dapat lock. Dia punya bag tengah yang standard punya. Kalau nak upgrade boleh beli lagi. Ini bakul dia macam biasa sama. Dia dah siap pasang. Hari tu dia tak pasang. Hari tu kena pasang sendiri. Ini dia dah siap pasang. Dia punya ni. Belum. Kita kena masukkan juga. So inilah barang dia. Lama buat tag. Inilah barang dia. Ya. Masih sama. Fiido Q1s. Sama spek semua sama. Cuma seller je lain. So dia bagi dua kontrol. Ini warna hitam guys. Warna hitam Dia ada lagi dua color, putih dengan hijau. Itu merah, ini putih
Ini hitam, ada lagi dua. Putih dengan hijau. Colok. So, kita sama. Color je lain. So siap pasang. Market dia agak lain juga. Dia warna black ni. So jom kita review satu-satu. Tu dia. Dia punya meter bateri, dia punya cruise control, dia punya on off button, then disc brake, so ni dia punya bateri punya spek. Macam biasa dia dah siap seat depan, dia punya exhaust depan, fork dia, fork FXT dengan lampu dia sekali. So itu sajalah untuk unboxing. So lepas ni kita ride. Depan ada Fiido. Okey, kita cuba start dia. Ini dia punya alarm on, off. So ini dia punya alarm. Lain sikit alarm dia. So nak start ni kita just tekan button ni 2 kali. So bateri ada 3 bar je. Kita charge dulu lah sebelum kita ride. So macam biasa throttle dia just press je. Itu je. Okay. So kita off. Kunci alarm dia. So kita try. Tu. Dah bunyi. Kita try lagi. Sampai kita off balik. Ni lampu dia on dia. Oh, kita kena unlock dulu. Unlock baru buka lampu. Itu dia lampu dia. Kita fikirkan nak upgrade lampu apa. Mungkin kita boleh letak lampu lori. So kita cas dulu.